Kerajaan juga akan meneruskan inisiatif Fly Siswa untuk manfaat hampir 60,000 pelajar IPTA melalui subsidi pembelian tiket penerbangan bagi laluan domestik antara Semenanjung, Sabah, Sarawak dan wilayah Persekutuan Labuan bagi tahun 2024. Untuk makluman para hadirin sekalian, kerajaan pada 12 Julai yang lalu telah bersetuju untuk melaksanakan inisiatif bantuan subsidi pembelian tiket penerbangan untuk pelajar universiti awam bagi laluan domestik antara Semenanjung, Sabah, Sarawak dan wilayah Persekutuan Labuan. Inisiatif ini dimulakan mulai 15 Ogos 2023 melalui kaedah pemberian kredit syar di mana syarikat penerbangan mengeluarkan voucher digital bernilai RM300 kepada setiap pelajar yang layak untuk ditebus bagi maksud pembelian tiket penerbangan bagi laluan-laluan domestik antara Semenanjung, Sabah, Sarawak dan Labuan. Pelaksanaan inisiatif bantuan subsidi pembelian tiket penerbangan ini dapat mengurangkan beban kewangan pelajar yang ingin pulang ke kampung halaman semasa cuti semester pengajian. Selain itu, bantuan ini adalah salah satu inisiatif Kerajaan Perpaduan untuk mengeratkan hubungan antara Semenanjung dan Sabah, Sarawak serta Labuan di samping menangani isu kos sara hidup selaras dengan aspirasi Malaysia Madani. Pelaksanaan inisiatif ini selanjutnya telah diperluaskan kepada pelajar politeknik dan kolej komuniti di bawah Kementerian Pendidikan Tinggi serta pelajar matrikulasi dan Institut Pendidikan Guru di bawah Kementerian Pendidikan Malaysia bermula 6 Oktober yang lalu.